Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera untuk semua pelajar yang saya kasihi Kali ini, video kali ini kita akan bincangkan dengan lebih mendalam ya Auto polyploidy dan juga sebagai perbandingan dengan alu polyploidy Di sini saya tak akan melibatkan banyak penulisan dan saya akan banyak terangkan dalam aspek diagram seperti yang kita bincangkan dalam video yang lepas, polyploidy ni adalah satu situasi di mana condition of extra set of chromosome. Extra set of chromosome. The normal set of chromosome adalah 2N. Di sini ada pertambahan set of chromosome yang menyebabkan daripada 2N jadi 3N, 4N and so on. Biasanya polyploidy ni akan berlaku pada tumbuhan. Commonly, eh, they are occur in plant. Dan jarang berlaku. Rare to be happen in animal. Animal apabila menerima extra set of chromosome, biasanya animal tak tersebut tidak boleh survive. Dia uh, they cannot survive death occur during embryonic stage. Ini adalah polyploidy. Dan untuk plant, dia mampu untuk survive sebab plant ada situasi di mana mereka boleh menjalankan vegetative propagation. Iaitu dia boleh menggandakan kromosom dia yang kekal untuk survive Itu plan Baik Polyploidy juga kita akan dah bandingkan dengan N Ya, N kalau 2N plus 1 2N minus 1 Polyploidy 2N jadi 3N, 4N and so on Baik Polyploidy yang pertama adalah kita panggil dia sebagai auto polyproidi. Autopolyploidy ini melibatkan derived from the single species So this is the one individu 2N equal by 4 1, 2, 3, 4 Dan berlaku non-disjunction Menyebabkan cell division become error Non-disjunction tersebut menyebabkan that individu Double its chromosome set Iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 So 2n equal by 4 berganda menjadi 4n. Dan 4n ni adalah tetraploid individu. Ini ya. Dia disebabkan oleh division cell division error non disjunction involve the whole set of chromosome. Non disjunction involve the whole set. Whole W H O L E Kesemua chromosome kromosom dia. Berlaku meiosis kepada tetraploid ini menghasilkan gamet dan abnormal gamete derived iaitu 2n gamete dan 2n gamete ya 2n gamete dan 2n gamete dan ini boleh berlaku kepada plant jarang boleh berlaku kepada animal ya penghasilan gamete yang diploid diploid gamete diploid gamete sepatutnya haploid gamete ya dan dia boleh berlaku kepada certain animal yang special tapi biasanya berlaku kepada plant ya penghasilan diploid gamete dan apabila diploid gamete ini fertilize, ya, dia akan menghasilkan another tetraploid plant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan dia menunjukkan survival of plant ketika berlakunya alo, eh, auto polyploidy. So, plant boleh survive pada waktu ini disebabkan keadaan ini iaitu formation of the diploid gamete. Ha? So, ini kita kena faham konsep auto polyploidy. Berbeza dengan alo polyploidy. Kita kena faham alo polyploidy melibatkan dua spesies yang berbeza. Two different species. The first one species of plant A. The second one species of plant B. Species of plant A, 2n equal by 6. Species of plant B, 2n equal by 4. Bilangan kromosom yang berbeza ni dah menunjukkan bahawa dua spesies ini adalah dua spesies yang berbeza. 2n sama dengan 6 akan menghasilkan gamet n sama dengan 3. Ya, n sama dengan 3. Manakala 2n equal by 4 akan menghasilkan gamet n sama dengan 2. 1, 2. Biasanya fertilization tak boleh berlaku antara dua different species ya. Ya, n sama dengan 3 tak boleh fertilize dengan n sama dengan 2. Kobis warna hijau tak boleh fertilize dengan kobis yang lain ya. So, kadang-kadang berlaku situasi itu. Disebabkan abnormality ni kadang-kadang berlaku. Keadaan yang jarang-jarang berlaku ini boleh berlaku. Fertilization berlaku secara tidak sengaja. Di mana dia akan menghasilkan hybrid. Hybrid species A dan hybrid species B. So, hybrid ini dia akan menghasilkan 5 kromosom. 3 campur 2. 1, 2, 3, 4, 5. Ini dipanggil sebagai hybrid zygote N sama dengan 5 dia kita kena panggil dia n sebab dia tak boleh dia tak boleh membentuk homologous kromosom, Jadi, kita panggil dia n. Dan hybrid ni adalah sterile. Dia tak boleh menghasilkan sebarang progeni. Sterile dia tak boleh menghasilkan gamet. Okey hybrid ni, hybrid zygote ni tak boleh menghasilkan sebarang gamet maka dia sterile. Mandul. Namun bagi plan, bagi tumbuhan, mereka boleh menggandakan kromosom dalam situasi yang tertentu penggandaan kromosom kita panggil doubling of kromosom. Doubling of kromosom. Kromosom setiap satu kromosom berganda. Dia daripada dia stirai sekarang menjadi fertile. Maksudnya dia boleh menghasilkan gamet. So nampak ya. Dia jadi fertile. Disebabkan a pair of homologous kromosom form. So apabila ada pair of homologous kromosom. Maka dia boleh menjalankan meiosis. Seterusnya mendapatkan gamet. Saya so, ulang sekali lagi. Kenapa dia boleh jadi fertile? sebab they form homologous chromosome. Formation of homologous chromosome can cause meiosis to complete. Meiosis to complete. So, they are able to produce the gamete. So, fahamkan konsep tersebut ya. Yang kita akan bincangkan perkara ini dengan lebih mendalam dalam soalan-soalan yang kita akan lihat dalam kelas. Jadi, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.